What's up guys, selamat datang ke Azimboh Channel. Okay, untuk video kali ni, kita akan pasang seat dekat kereta aku ni. Ha, nak tahu macam mana? Jom kasih layan. Oh, sebelum korang layan video ni, aku nak share korang satu produk yang terbaik punya. Silicon Tire Shine by Azimboh Channel. Produk ni kilat dia memang tahan lama. Silicon Tire Shine ni juga kalis air. Peratus pure silikon. Yang paling penting, kereta korang akan jadi smart bila guna Silicon Tire Shine. Silicon Tire Shine ni juga boleh mengelakkan dashboard. Okay guys, kalau korang minat untuk dapatkan Silicon Tire Shine by Azimboh Channel, korang boleh tekan link dekat bawah, dekat description. Okay, sambung tengok. Okay guys, so ni dia seat yang aku dah beli. Recaro SR3 Le Mans. Memang terbaik. So, dia punya kain tengah ni, dia pakai kain C99. Sama macam kain Dotrim aku. Jadinya, seat ni memang ngam lah. Dia kena dengan tema kereta aku. Seat ni, dia bukan original, dia copy ori. PNP, memang 100% PNP dekat Wira. Sini memang tak ada rail. So aku dapat memang macam ni lah. Jadinya rail kita kena pakai yang Wira punya original. Bahagian atas ni aku dah cabut. So memang kena pakai rail original. Jadinya spine je kita akan cabut. Lepas tu rail ni kita akan pakai balik. So seat belakang aku akan pakai balik seat lama ni. Tapinya aku akan balut dengan kain C99 yang macam aku punya Dotrim dengan kain Recaro Spine. Recaro Spine. Kain ni lebih kurang lah macam aku punya Recaro depan. Jadinya nanti aku punya kereta dia akan tema C99 dengan kain Recaro hitam lah. Job aku pagi ni, aku akan restore bahagian rail. Rail original ni aku akan restore balik. Aku akan bersihkan lah habuk-habuk. Kalau tengok memang kotor bahagian dalam ni. So aku akan restore balik bahagian rail ni. Dah cun-cun baru kita akan pasang dengan Recaro baru. Okay guys, so settle cuci bahagian rail ni. So sekarang ni aku nak minyakkan sikit bahagian rail ni. Lepas tu aku akan spray dulu sebelum aku pasang seat. So bila dah cun-cun baru kita akan masuk dekat seat Recaro. Okay guys, so settle pasang seat dekat rail. So dah cun-cun dah pasang, dah kemas. So sekarang ni job aku, aku nak pasang dekat kereta. So jom kasih layan.
Okay guys, so settle pasang seat. Per, memang mantap bos. Puas hati. So sekarang ni, seat dah handsome tapi bahagian tepi ni takkan nak pakai yang buruk ni. So aku akan balut bahagian cover seat ni, aku akan balut dengan carbon fiber. Baru mantul bosku. Lepas tu, dalam masa yang sama juga aku akan balut bahagian seat belakang. Seat belakang tu aku akan balut kain C99 dengan kain Recaro hitam. So sekarang ni aku nak balut dulu bahagian cover seat ni. Jom kasih layan guys. Okay guys, so semalam aku dah siap balut cover seat ni dengan carbon fiber. Lepas tu aku dah siap resin. Nak buat carbon fiber ni, dia ambil masa. So kena tambah lagi resin, lepas tu kena gosok lagi. So hari ni aku tak nak buang masa, aku nak buat bahagian seat belakang. So plan aku, aku nak cabut dulu bahagian sarung seat lama ni. So lepas tu aku akan tetas benang ni, supaya aku dapat dia punya ukuran. Lepas tu kita akan potong kain C99 dengan kain Recaro span. Kain Recaro span. Lepas dah dapat ukuran, baru kita akan jahit semula lah. Okay, sekarang ni aku nak cabut dulu bahagian sarung seat ni. Jom ke selayang guys. Okay guys, so settle cabut sarung seat. So sekarang ni, mula-mula aku plan aku nak tetas. So sekarang aku rasa macam aku nak potong je line ni, potong. Lepas tu nanti aku tekap dengan kain baru. Lepas tu kain baru tu kita akan lebihkan sikit lah, dalam setengah inci macam tu, untuk kita, untuk ruang untuk jahit lah. So sekarang ni aku nak potong dulu bahagian-bahagian sambungan ni. Lepas tu kita akan sambung lah. Okay, jom kasih layan guys. Okay guys, so settle potong bahagian sarung seat ni. Dah cun-cun dah, ikut ukuran asal. So sekarang ni job aku, aku nak jahit semula, sambung balik bahagian-bahagian yang kita dah potong tadi guna kain baru. So harap-harap jadilah. Okay, jom kasih layan.
Okay guys, so sarung bahagian bawah dah settle. Tapi kain bahagian bawah ni dia tak perfect sangat sebab kain yang ni aku guna span. Kain span, jadi dia bila guna kain span ni, nak jahit guna mesin dia susah sikit. Dia macam tak apa pergi. Untuk settlekan masalah ni, aku beli kain Recaro yang tak ada span. Lepas tu kain ni biasalah. So aku akan jahit yang tak ada span ni, yang bahagian atas ni. Harap-harap dia lagi cun, lagi kemas lah jahitan dia. So sekarang ni aku nak jahit dulu bahagian atas ni. Jom kasih layan guys. So damn lies to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again. And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts. So jump into a love that won't be forgotten. Okay guys, so settle jahit sarung cushion. So dah cun-cun dah. So job aku sekarang ni, aku nak bakar bahagian sambung ni. Di lebihan-lebihan ni, kita akan bakar guna lilin. Lepas tu, next, aku akan jahit besi. Besi ni besi original dia lah. Aku akan jahit dekat sini. Lepas tu, aku akan ikat kabel tight. Besi ni nanti kita akan jahit dekat sini. Lepas tu, aku akan ikat kabel tight dekat tengah ni. Bagi dia ada bentuk sikit lah. Bagi dia bentuk. Bila dah cun-cun, baru kita akan tarik bahagian tepi ni. Kita akan balut lah. Kasih cun-cun. Lepas tu settle lah. Boleh pasang kat kereta. Sekarang ni aku nak bakar dulu bahagian belakang ni. Jom kasih layan. It's all about how you were with my parents. You ever changed their minds? 'Cause you were sweet and looking like you care, boy. That was hard to find. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Okay guys, so semalam aku dah siap bakar bahagian tepi ni bagi dia punya kain tak terbetas. So aku dah siap juga jahit besi ni supaya dia bila masuk dekat celah celah tepi ni dia ngam-ngam lah, dia masuk cun-cun lah. So job aku hari ni, aku nak ikat besi ni. Besi ni aku akan ikat dekat besi dalam ni guna kabel tight. So lepas dah siap, dah cun-cun dah, kita akan kemaskan lah bahagian belakang ni. So semua ni aku akan ikat guna kabel tight lah, bagi dia kemas. Yeah.
Okay guys, so seat bahagian atas dah siap cun-cun dah. So ambil masa lama jugalah untuk siapkan seat atas ni. Sebab susah jugalah nak bagi dia kemas macam ni. So bagi aku yang ni dah puas hatilah dah. So job aku hari ni, aku nak ikat bahagian bawah ni guna cable tie. So bahagian bawah ni aku dah masuk cable tie dah. So tinggal tebuk, lepas tu kita akan ikat lah bagi dia kemas. Okay, sekarang ni aku nak ikat dulu. Jom kasih layan. Okay guys, so settle bahagian seat belakang. Macam guys, cun tak cun. So sebenarnya susah jugalah nak buat bahagian seat belakang ni. So dengan aku tak ada pengalaman lagi nak buat seat belakang ni. Tapi akhirnya menjadi jugalah. So bahagian belakang ni aku ikat dengan cable tie. Bahagian tengah ni aku ikat dengan benang, tarik dengan cable tie, bagi dia kemas. So bahagian tepi-tepi ni semua cable tie lah. Memang banyak pakai cable tie. So sekarang ni dah cun-cun lah. So esok aku plan aku akan pasang seat ni kat kereta. Kita tengok cun tak cun bila kena dengan seat bucket Recaro. Jadi tema dia samalah. Kain C99 dengan Recaro hitam. The next day. Okay guys. Okay guys, so petang ni job aku nak pasang seat ni dekat kereta. Kita tengok cun tak cun. Okay, jom kasih layan. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Okay guys, so settle pasang seat belakang. Akhirnya siap juga. Memang terbaik. So bahagian depan pun dah cun-cun dah. Seat Recaro, kain tengah seat Nainai. Memang ngam. Door trim pun dah cun-cun. Dashboard dah cun. Android player. Memang ngam. Cuma aku tak sempat nak siapkan bahagian cover tepi ni. Kalau aku siapkan cover tepi ni, lagi lambat lah video ni keluar. So video ni lambat keluar sebabnya bahagian seat belakang lah. Memang susah nak buat. So aku pun first time balut bahagian seat ni. So memang ambil masa lama lah untuk jadi macam ni lah. Macam ni lah hasil dia yang aku mampu. So bagi aku dah puas hati lah. Dah macam kereta baru dah ni. Memang mantul. Dari belakang, seat belakang. Mantap. Thank you.
Okay guys, so sekarang ni aku nak test drive buat kereta Wira aku ni. So akhirnya siap juga bahagian dalam cun-cun. Bagi aku memang puas hati lah. Sebabnya boleh katakan semua barang aku dah tukar baru. Daripada bumbung, seat baru, seat belakang pun aku dah buat cun-cun dah. Bahagian console gear pun aku dah tukar. Android player, steering pun baru. So memang puas hati lah bagi aku. So ada lagi sikit-sikit lagi aku nak buat dekat kereta aku ni. Contohnya macam aircon, cermin ni pun aku nak tukar. So aku takkan stop buat video sampai kat sini je. So next video aku akan listkan perbelanjaan aku daripada mula restore kereta aku ni sampailah sekarang ni. Kau jangan lupa subscribe Azimov channel. Okay guys, ni saja aku dapat share pada video kali ni. Kalau kau suka video kali ni, kau boleh like, komen dan share. Okay, bye bye. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you